mijn. Ja. Yeah. Ah, zij je aan de tuurweg. Dat doe je la haam, laan, zaal, kou. Kan er nou dit een lopen? Dat moet nu, ja? Klaar, pis op bij je. Voor het. International superstar. Ten or no? Ten not. Okay, you man not. Beso, paya, bolera. Landy, accelerate. The pub. Beso, tapat. Ada lagi. Jangan cakap ada lagi. Sebab you sekarang belum ada wang. Rui, jangan cakap ada lagi. Kalau besok you sudah dapat wang, you mari sini tunggu saya, okay? Bye-bye.其实没钱就没出来玩，人要在社会上立足已经是不容易的事，真正能成为歌舞红星而赚大钱的人妖没几多个，大部分的人妖为了自己，为了家人的生活而拼命地去赚钱，为他们的晚年而做好准备，因为人要一般的寿命只得40岁左右。